let's start with this one. Okay, so try this untuk differential rate equation. Okay, so differential rate equation adalah this equation here lah. Okay, so dekat sini, chapter 1.1 nanti kamu akan perasan ada banyak term yang ada perkataan rate. Okay, so you should be able to distinguish lah which one is which. Okay, so differential rate equation is this one. Okay, so soalan ni bagi this equation and then dia suruh kita tulis differential rate equation. Okay, sedang lah, bonus mark je kalau soalan yang macam ni. Okay, but please make sure you write down the word rate dekat depan ni. Okay, so ramai yang kalau saya jumpa selalu dia lupa nak tulis rate ni. Dia terus tulis yang belakang ni je. So dikira salah, tak boleh lah, kena complete. Okay, rate kena ada kat depan. So for reactant, NH3NO2 mesti ada negative sign. Okay, double check siapa yang tak ada negative tambah. And then negative 1/4 ni, 4 ni sebab kita follow stoichiometric coefficient. Yang tu saya rasa kamu dah faham. And then between antara NH3 dengan O2 tu kena ada sign yang macam equal ni lah, bukan plus sign. Okay. Alright, and then untuk produk N2, positive 1/2 dN2 over dt, and untuk H2O positive 1/6 dH2O over dt. Okay, so positive sign just to indicate that this product increasing lah. Okay, sebab dia makin dihasilkan setiap hari, setiap masa. Okay, alright, and then next one calculation. Okay, so this calculation usually macam ni lah, dia bagi salah satu data yang dalam ni. And then dia suruh kamu cari another data lain. Okay, for example, this question give you the rate of formation for water which is 0.81. Lepas tu dia suruh kamu cari determine the rate of disappearance of ammonia. Okay, so kadar kehilangan ammonia, kurang ammonia lah. Okay, so kita keluarkan information yang related, kan saya cakap. Okay, so keluarkan dua ni je. Okay, so salin balik dekat bawah ni. And then, okay, lepas tu, masa pengiraan negatif ni jangan ambil kira lah, sebab negatif ni, negatif dNH3 over dt ni apa maksud dia ni? Kalau saya nak tulis ayat ni maksudnya? Reactant. Disappearance of Salah. Dia memang reactant, tapi kalau saya nak tulis ayat, saya akan cakap rate of disappearance of NH3. Okay, so konsep dia macam tu lah. Kiranya kalau soalan ni selalu kan kita tulis rate of disappearance of ammonia equal to berapa. Tapi kali ni kita tak perlu pun nak tulis in terms of word. Kita just guna sign je, negatif dNH3 dt tu faham lah. Itulah rate of disappearance of NH3. Okay, so that's why negatif tu tak termasuk dalam pengiraan. Okay, so that's why over here saya just bring number 4 ya dekat sini. Okay, and then darablah dengan 0.81 tu dapat 0.5. Okay, so careless mistake student dekat sini adalah dia ingat 0.81 ni adalah nilai ni. Okay, so 0.81 bukan sama macam ni semua ni, tapi 0.81 tu hanyalah, okay, kalau kita nak tulis, dia adalah nilai saja. So, equal to 0.81. Okay, tidak termasuk dia punya 6 depan ni. Okay, so kena take note on that one. Yang tu. Okay, ada apa-apa soalan sini? So far tiada, Miss. Okay, so differential rate equation ni senang. Kalau naik tu kira bersyukur lah juga kan. Tapi dia tak naik banyak lah, dalam 2 markah, 3 markah macam tu. Kalau macam ni, this one 1 mark, okay. And then this one 1 mark, and then the final answer 1 mark. Okay, so maybe approximately 3 markah, tapi benda senang 3 markah not bad lah kan. Okay, and then next one. Lepas kita belajar differential rate equation, kita belajar rate law. Okay, so another terms with the word rate in it. Okay, so rate law pula mana? Okay, so rate law is this one. Okay, kalau soalan minta tulis rate law, bagi yang itu. Rate equal to K, concentration, reactant to the power of apa, concentration, another reactant kalau ada, to the power of something else. Okay. Alright, and then X and Y ni adalah order of reaction. Okay, so macam X over here adalah order of reaction with respect to A, Y adalah order of reaction with respect to B.
So kalau soalan minta overall order, you have to add X and Y ni kena tambah. Okay. Cuma careless mistake dekat sini adalah student selalu keliru. Dia ingat X and Y ni adalah stoichiometric coefficient. No. Okay. X and Y bukan stoichiometric coefficient. Dah banyak kali dah kamu jumpa. Tak sama pun nilai X and Y dengan stoichiometric coefficient. Kadang-kadang sama but itu hanya kebetulan sahajalah. Okay. So for example this one you can see. Okay. So F2 to the power of 1, that means order of reaction with respect to F2 adalah first order lah. Okay, kebetulan sama dengan stoichiometric coefficient. Tapi for this one ClO2 to the power of 1, first order. Tapi stoichiometric dia 2, so tak sama. So jangan keliru, okay. So saya cakap hari tu macam mana cara nak determine order of reaction? How to determine order of reaction? Eksperimen. Yes, okay. Melalui experimental data and from there kita boleh buat pengiraan lah guna initial rate method yang kamu tengok video kemarin macam tu. Okay, and then next one kita pergi tujuan. Ini sangatlah senang. Okay, so ini tujuan dia just nak make sure kamu tahu order of reaction ni. Kalau soalan minta kamu order of reaction, you have to read carefully. Dia minta order of reaction with respect to apa ataupun dia minta just order of reaction je. Dia tak cakap with respect to apa. Okay, kalau dia minta order of reaction with respect to, for example in this case NO, that means kamu kena bagi yang NO sahajalah punya order of reaction. Tapi kalau dia just cakap determine order of reaction, dia tak guna the word overall pun. Dan tak ada perkataan with respect apa-apa. So that means question asking for overall order lah at the end. Kalau dia sebut overall tu pun lagi senang lah, lagi clear. Okay, so this one tak ada apa, semua dekat sini je. Okay, ada kelainan sikit dekat sini. So this is the rate law given. Okay, so as you can see, the rate law given ada 2 reactant only. Okay, sedangkan dalam equation ada 3 reactant. Okay, so agak pelik kat sini tapi tak apa. Kita kata order of reaction with respect to H2O2, kita tengok je lah dekat sini. Since to the power of 1, so order of reaction dia adalah first order. Order of reaction with respect to I minus also first order. Okay, tapi order of reaction with respect to H plus, the answer is zero order. Kenapa zero order? Sebab tiada ditulis sana Miss, to the power of 0. Sebab dia tak tulis itu kan. So mathematically kalau dia tak tulis itu, that means H plus to the power of 0 lah. Sebab kita tahu mathematically something to the power of 0 equal to 1. Okay, so that's why dekat sini tak muncul H plus tu, dia tak tulis dekat sini. Okay, so that order of reaction with respect to H plus is 0 order. So soalan minta overall order, so 1 plus 1 plus 0 equal to 2 lah. So overall order adalah second order. Okay, so senang je soalan ni. Okay, cuma just nak bagi tahu kalau tak jumpa satu reactant dalam rate law, that means itu adalah zero order. Okay, so next one is this one. Okay, so as you can see, saya letak ada 3 page yang macam ni, zero, first and second order. Okay, so you have to understand benda ni betul-betul lah. Okay, so kalau macam tadi rate law adalah ini untuk zero order. Okay, lepas tu kita ada integrated rate equation. So far kita ada 3 terms lah. Okay, so we already have 3 terms yang ada perkataan rate. Okay, kena tahu beza dia. So kalau soalan sebut integrated rate equation, yang ini. Okay, untuk zero order yang inilah. So macam mana dapat kan saya cakap integrate. Dia ada cara dia derivation kalau kamu cari. Lepas tu dapatlah this value. Okay, so integrated rate equation ni adalah antara soalan yang famous naik untuk chapter 1.1. Okay, chapter 1.1 most of the time dia akan naik about integrated rate equation. Okay, half-life pun ya juga, tapi yang paling famous inilah. Okay, and then graph. Graph, kamu hafal ke graph ni? Belum lagi. Boleh lah. Belum, Miss. Okay. Ya, memanglah belum kan. Tapi kalau saya
I think better for you untuk fahamkan graph instead of hafal graph. Okay. So sebab kalau hafal susah ni nak ingat. So macam ni kena faham lah, dia ada kaitan dengan equation. That's why every single time saya explain graph, saya explain ada equation dia kan. So that bila kamu faham, kamu akan hafal equation ni, wajib hafal. Dan tak susah pun nak hafal equation. So bila kamu faham cara nak determine graph from the equation, kamu tak perlu hafal sangat pun sebenarnya. Okay. So macam ni linear graph kan. So kalau kamu tahu equation dia, kamu boleh rearrange lah y axis dia apa, x axis dia apa, and then apa gradient dia kamu akan dapat sendiri. Okay. So itu, and then half-life ni pun famous. Okay, so tak apa, fahamkan yang tu. Ada apa-apa masalah boleh tanya saya. Okay, ini graph ni sebenarnya dia curve yang cantik lah. Tapi saya buat pakai komputer. Dia tak jadi kecantikan dia tu. Okay, so betulkan dekat kamu punya ni, bagi dia curve yang cantik lah. Alright, so how to remember 3 different integrated rate equation? Macam mana ni? Ini. Okay, so kalau saya tengok apa persamaan dan perbezaan antara tiga ni. Okay, first kalau kamu tengok zero order, dia tak ada ln, tak ada 1 over something. Dia just straightforward like this. Okay, and always start with A0 minus AT. That's mean initial tolak dengan remain, lepas tu equal to KT. Okay, and then kalau untuk first order, sama juga. Dia A0 and then AT followed by KT. Cuma beza dia first order dia ada ln di depan compared to zero order. So itu cara saya hafal lah. Okay, so saya ingat macam tu. Tapi untuk second order saya ingat dia lain. Okay, so second order different, dia terbalik. Kalau zero and first A0 dulu, but for second order AT dulu baru A0. Okay. And then for equation, saya rasa saya ada sebut dalam video, equation ni yang saya bagi kat kamu macam ni. Mungkin kawan kelas kamu hafal equation yang lain, but if you rearrange the equation, you will get the same equation lah, sama je. Okay, and then settle. Oh, ini kan kamu punya tak ada garis, tolong gariskan Aduh, dia start daripada N0, hilang bagaimana garisan dia, saya pun tak tahu. Tapi dia curve lah. So tambahkan and then completekan this one. Okay, ini macam once kamu dah complete, kamu tambahlah nota kamu sendiri dekat sini. So that kamu tak perlu nak refer banyak page. You can just refer to one page only. Okay, so this one pun sama, hilang juga, ni tambah. Okay, so settle that one. So let us proceed to this example here. Okay, so this example somehow dah ada dalam video kan? Ya, Miss, ada. Ada Miss. Itulah, saya beria, saya cut. Lepas tu ni, lepas tu komputer saya dekat office tu terplug out. So terkeluar, so terpadam, so tak dapat ni. So nak render lambat. Okay lah, redor je lah yang tu. Okay, so tak apa, dah tahu. So inilah soalan yang saya cakap macam integrated rate equation tu. Ini sangat-sangatlah penting. Okay, so penting dia dekat sini sebenarnya. Bukan pentingnya, keliru. Student selalu confuse dekat AT tu ataupun concentration that remain after a reaction. Okay, so dia tengok soalan lah. Kalau macam soalan ni quite straightforward. Dia kata if the concentration Z after 3 hours is ini, that means after 3 hours this is the concentration of Z. Tak ada masalah. You can just substitute masuk dalam ni macam ni je. Okay, tapi kalau ada certain question yang macam kalau kamu buat tutorial, saya rasa kamu akan jumpa. Kalau ini dia pakai how long will it take for the concentration X to drop to. To drop to pun tak ada masalah. Untuk drop kepada 1 molar. That means 1 molar ni akan jadi dia punya XT lah. Okay. Kalau ayat dia to drop, to decrease, something adalah kiranya pengurangan dia sebanyak ini. So kamu kena tolak kadang-kadang. Okay. Adalah latihan dalam quizzes ada, tak silap saya. Dalam tutorial pun ada. Nanti kamu cuba buat lah. Okay, so yang ni saya tak nak explain lah. Saya dah explain dah. Okay, so let us go to this one. Okay, so initial rate method.
Okay, so how to determine order of reaction? Ada 4 cara. Okay, so there are 4 ways for you to determine order of reaction. Okay, ada 4 cara. Cara yang senang dan tak perlu nak buat graph adalah the first one lah. Okay, iaitu initial rate method. Okay, initial rate method, you have to compare 2 experiment in which concentration of one reactant varies and another concentration of reactant remain constant. Okay, so kiranya kena pilih 2 eksperimen yang satu concentration reactant ni sama, satu lagi berbeza. So that we can cancel out yang sama tu, then we can get unknown untuk yang berbeza tu. Okay, so initial rate method tak ada masalah. Okay, jom kita tengok dia punya soalan try this. Okay, hari ni kami belajar graph, tak apalah yang tu. Okay, so let us start with try this one. Okay, so try this one, dia bagi this data experiment, okay, untuk this reaction here. So baca betul-betul atas ni apa sebab ini yang mengelirukan ni. Okay, so like this one dia bagi this is the concentration of NO, concentration of Cl2 and initial rate ataupun rate lah. Okay, lepas tu soalan minta rate equation. Okay, so dekat sini pun dah ramai yang confused. Rate equation, yang mana? Differential rate equation ke? Tak. Okay, so rate equation ataupun nama lain dia apa? Rate law. Yes. Okay, so actually rate equation is just rate law. Kalau soalan sebut rate law, kamu faham. Tapi soalan sebut rate equation, kamu agak-agak. Okay, but actually the same, rate law. Okay, so kita tulislah rate law. Cumanya mungkin kamu akan rasa pelik. Macam mana nak tulis rate law sedangkan order of reaction dia kita tak tahu. Okay, it's fine. Kita just write in terms of X or Y ataupun in terms of unknown apa-apalah. Okay, so macam ni saya tulis rate equal to K times with concentration of NO to the power of X times with concentration of Cl2 to the power of Y. Okay, kalau kamu nak letak sini M, sini N pun boleh, tak ada masalah. Okay, asalkan ada. Okay, tapi jangan tiba-tiba ada number kat sini pula sedangkan kita belum buat pengiraan. Okay, so this is the answer lah, 1 markah free je. Okay, and then the next one, the question asking for rate constant K. Lepas tu kita macam rate constant K, dia nak ini. Nak cari ini, at least we have to have rate. Rate tak apa, tak ada masalah, dalam table ada. Concentration pun tak ada masalah, kita ada dalam table. But our problem is kita belum ada order of reaction. So that's why, first thing before you cari K, you have to find order of reaction dulu. So nak cari order of reaction, in this case we need to use initial rate method. Okay, so for initial rate method, ikutlah kamu nak bahagi eksperimen apa dengan apa. Tapi okay, saya nak tekankan, saya tengok kamu boleh buat pengiraan, cuma your style of menjawab tu. Okay, kalau soalan subjektif, dia ada markah-markah dia dekat tempat-tempat tertentu. Kalau kamu punya style menjawab tu tak follow that order, mungkin kamu akan dapat jawapan just for final answer but jalan pengiraan tu kamu terhilang 1 markah macam tu. Okay, so for this one, usually please always start with this rate law. Okay, macam soalan ni kebetulan dah ada kat atas ni kan, tapi tak apa kalau kadang-kadang tak ada pun soalan atas ni, tapi always start with rate law. Okay, so that kamu clear X tu belong to siapa, Y tu belong to siapa. Okay, and then baru pilih any experiment yang kamu nak bahagi. Okay, lepas tu substitute lah. Okay, so dekat sini please make sure, for example, if you take experiment 3 divide experiment 1, guna data yang betul lah. Okay, sebab kadang-kadang mata kita kan, apa kalau siapa yang rabun lagi lah kan, mata sekejap yang bawah nampak atas, yang atas ke bawah macam tu. So, kamu kena guna nilai dekat tempat yang betul lah. Okay, so 9.08 exponent negative 5. Ini adalah rate sebab kita follow ini. Okay, sebab tu kita tulis this equation. And then followed by K. Okay, K tak apa, kita biar je. Since dia reaction yang sama, so dia akan ada same value of K. So that's why kita boleh cancel out over here. And then the concentration of NO substitute in terms of X, concentration of Cl2 in terms of Y. Okay, and then dapat ni, ini adalah rate untuk eksperimen 1 pula. Lepas tu yang sama kita potong je. Okay, and then pengiraan kamu tak perlu nak show sangat pun. Kamu buat ringkas-ringkas je asalkan you can get your answer sini lah. Macam saya dapat X equal to 2 sebab sini 2 to the power of 2.
Okay, kalau siapa yang blur tu dia boleh lock both side pun boleh. Okay, and then don't stop your answer dekat sini. Saya tengok ramai yang stop dekat sini. X equal to 2 dah. So kalau saya marking, saya akan terfikir X tu siapa punya. Especially kalau for example ada student yang, saya contoh sikit lah. Ini pun dia tak tulis. Lepas tu yang bawah ni pun dia tak tulis. Lepas tu kalau saya marking, saya akan fikir X ni yang mana punya? NO punya ke CL2 punya? Okay, so soalan ni boleh kita argue. Okay, kalau orang yang marking tu dia macam tegas, so mungkin dia akan bagi markah untuk substitution ni je. But for this answer kamu tak dapat markah. Okay, sebab kamu tak spesifikkan this X equal to 2 ni belong to NO or belong to CL2. Okay, so please take note on that one. Macam mana nak padam ni. Okay, alright. Okay, and then alright, next one adalah experiment 2 divide experiment 1. Okay, so saya dapat Y equal to 1. So order of reaction with respect to CL2 is first order. Okay, so kalau kamu macam malas nak tulis panjang-panjang, kamu tulis CL2 first order pun saya rasa dah memadai lah. Okay, alright. Tapi yang terbaik inilah. Okay, so kalau ada yang terbalik kan, for example experiment 1 dekat atas, experiment 1 divide experiment 3, boleh ke tak? Boleh. Boleh. Ya, boleh je. Tak ada apa-apa masalah. Okay. Sebab saya punya style, kalau kamu perasan saya punya style adalah I will look at nilai rate mana yang lagi besar, itu yang dekat atas sebab saya tak suka pecahan. Okay, so itu personal preference saya lah. Okay, so that's why macam tu. Tapi kalau kamu nak bahagi je mana-mana, kamu tak kisah, boleh je, tak ada masalah. Okay, and then once kita dah dapat order of reaction with respect to NO and CL2, we have to write the rate law again. Okay, tulis rate law lagi sekali sebab kadang-kadang ini pun ada markah lagi. Okay, sebab soalan ni panjang. Okay, and then once kita dah tulis order of reaction, soalan minta nilai K. Okay, so pasal kita nak cari K tu, you can use any of the experiment. For example, if you decide to use experiment 1 punya data, gunalah rate punya experiment 1, concentration untuk experiment 1. Okay. Macam saya pakai experiment 1 punya data, lepas tu saya substitute dan saya dapat my value of K equal to 5.70. Okay. Tapi kalau kamu guna eksperimen 3 pun, kamu akan dapat jawapan yang sama. Betul ke tak? Ada yang jawab tak dapat jawapan yang sama? Dapat jawapan juga, Miss. Ya, kan? Dapat kan? Okay, alright. So you should get the same answer, okay, regardless of the experiment yang kamu guna. Okay, so itu je. Cuma next one adalah ini. Unit. Okay, so unit. Saya harap tak adalah kamu tengok dekat sini, oh sini unit ni kita tulis lah. Okay, so unit for K, kan saya tekankan juga dalam video, rate constant for zero order, first order, second order, dia ada different unit. Okay, kalau ada third order, fourth order, fifth order, lagilah different unit. Okay, so macam ni berapa overall order ni? 3. 3. Yes, 3. So third order lah kan. 3. So mana third order kita tak hafal dia punya order of reaction, kita tak hafal dia punya nilai unit of K. So kamu kena buat pengiraan sendirilah. Okay, so rate equal to molar per second. Okay, so unit of K that you want to find, concentration, unit dia molar and then squared. Ini molar juga. Okay, so solve mathematically. So kamu akan dapat molar per second equal to K to the power of M cube. Okay, and then kamu nak cari K. So molar per second divide with M cube equal to M negative 2 S negative 1. Okay, kamu pelajar physical. Okay, kamu kena faham benda ni. Okay, so this is very very important to you. Tak tahulah, tapi kalau dekat universiti, most of the time saya tak hafal sangat unit. Especially bila benda tu terlalu complicated. Kalau yang senang-senang saya hafal lah.
So usually I will use this method untuk determine dia punya unit. Okay. So itulah unit dia. Alright. So please make sure you write unit sebab dalam chemistry if you just write the answer without unit memang tak ada markah. Okay. Kosong. Okay. So any question on this one? Ada apa-apa soalan? Yes, Suraya. Suraya ada soalan? Kau tertekan. Miss, Ya, Azmi? kalau salah unit ada markah kah? Kalau salah unit pun salah juga. Okay, so salah unit salah. Dia kiranya kalau markah dia untuk substitution ada. Lepas tu markah untuk jawapan patutnya satu markah tapi kamu tersalah tulis unit. Contoh kamu tulis M -1, S -1. So salah. So kamu tak dapat lah markah untuk jawapan tu. Okay. So Okay, Miss. Suraya ada soalan? Sorry Miss, tadi mic tak dapat on. Saya ada soalan kan dia minta red equation. Lepas tu saya buat yang XY tu. Tapi saya terus cari yang red equation dia yang betul-betul. Sampai bawah sampai habis. B baru saya cari K. Macam mana tu Miss? Kalau dalam exam Okay, so nanti. kalau dalam exam, saya rasa pemeriksa tu kalau dia akan bertimbang rasa lah juga. Okay, takkanlah dia tak bagi kamu markah kan? Okay, so dia akan bagilah. Dia akan bagi. So cumanya bergantung pada pemeriksa. Kalau pemeriksa tu terlalu straightforward, mungkin dia akan pangkah je. So bahayalah juga. Okay, tapi kalau saya tengok, student ni faham. Dia faham what is going on. Dia tahu cara nak cari order of reaction semua. So boleh je dapat markah, tak ada masalah. Okay. Okay Miss, thank you Miss. Alright. Okay, so kita tengok. Try this two pula. Ini yang ramai PM tepi. Okay, tapi baguslah. Okay, so saya tengok ramai yang tanya soalan. That mean berlaku pembelajaran lah dekat situ kan secara tak langsung walaupun bukan face to face. Okay, so try this two. This one, dia bagi C plus D equal to E. That is the equation. Okay, data ni banyak sikit kalau kita tengok. Ini initial concentration. Ini time interval. Okay, so which is rare lah. Okay, sebab so far saya bagi soalan dekat kamu, dia bagi concentration, dia bagi rate dekat sini. Tapi kali ni dia bagi time, dia bagi change in concentration. Okay, lepas tu nak mengelirukan lagi, dia bagi change in concentration tu in terms of exponent negative something. So dia macam, ni macam rate punya style kan. So ramai yang tak baca atas ni. Okay. Alright, so tak apa, kita tengok dulu kalau tak baca dekat situ apa jadi. Okay, so for question A tak ada masalah, ramai yang boleh cari calculate the rate of the reaction for each experiment. Okay, so rate kita tahu formula dia adalah, unit dia adalah molar per second. So maksudnya kita ambil concentration divide with time lah. Okay, so time depend lah. Kalau time dia in second, that's mean molar per second. Like this one, time dia dalam minit, so dia jadi molar per minit lah. Okay, boleh ubah ataupun nak biar dalam minit pun boleh. Okay, tapi kalau saya tak ubah lah, biarlah dia dalam minit. Okay, and then bahagi je. Okay, so bahagi dapat this answer. Okay, make sure tulis unit, then kamu dah betul dah. Okay. Lepas tu, next one adalah determine the order of reaction with respect to C and D. Okay, so clear. Soalan ni suruh determine order of reaction with respect to C and D. Lepas tu dia suruh tulis rate law. Okay, so kita pun buat macam tadi, initial rate method lah. So rate masuk, tuliskan dulu general punya rate law ni in terms of X and Y. Lepas tu choose any two experiment that you can cancel out. For example, experiment 1 dengan 2, saya boleh cancel out yang ini 0.10, so saya boleh cari Y dulu. So Y equal to 2, so saya tahulah Y saya belong to D, so order of reaction with respect to D is second order. Okay, and then next one proceed lagi, saya ambil experiment 3 divide experiment 1 pula sebab saya boleh cancelkan Y, then I can find X. Okay, so dapatlah X equal to 1. So X adalah order of reaction with respect to C adalah first order. Okay, lepas tu apa yang saya tak tulis dekat sini? Perasan tak apa yang saya tak tulis?
law. Yes, rate law. Okay, so saya dah hilang satu markah lah dekat sini. Okay, so rate equal to K concentration C to the power of 1, concentration D to the power of 2. Okay, saya kena tulis lah. Rate law saya kena tulis sebab soalan memang betul-betul minta tulis rate law selepas dapat C and D. So kalau dalam keadaan ni tak tulis memang tak dapat markah lah, hilang satu markah. Okay, and then itu tak ada masalah saya rasa. Okay, cuma ramai yang tak dapat soalan ni dia akan dapat negatif kot, negatif order of reaction. Order of reaction negatif ada, tapi dalam soalan saya ni saya tak buat dia negatif. Okay, so ramai yang dapat negatif tu salah sebab apa? Sebab kamu tak guna rate of reaction yang betul. Kamu guna change in concentration. So for example, experiment 1, sini ada yang tulis 2.5 exponent negative 3. Eksperimen 2 dia tulis 1.0 exponent negative 2. Okay, so kalau kamu pakai nilai change in concentration dekat sini, sedangkan sini sepatutnya rate, so itulah yang menyebabkan kamu salah tu. Okay, so please take note on that one. Soalan macam ni dia saja-saja je nak mengelirukan. Okay, so make sure cari rate dulu, gunakan dekat sini. Okay, ada apa-apa soalan dekat sini? Okay, so saya assume tak ada lah kan. Okay, so next one. Ni soalan yang famous juga. Tiada Okay. Okay, alright. So this question, soalan suruh state the effect on the reaction rate if the concentration D is double but the concentration of C remain constant. Okay, so soalan yang macam ni, dalam fikiran saya akan buat yang ni dululah. Okay. First, saya akan assume concentration C and D initially adalah 1 molar. Okay, sebab apa saya assume dia 1 molar? Sebab senang saya nak kira. Okay, so kalau dia kata, soalan cakap tadi concentration D is double, that means concentration D from 1 molar become 2 molar. Okay, so senang saya nak ni. Lepas tu, you have to use the rate law yang you obtain from here. Okay, gunakan rate equal to K. Concentration C tadi dia kata tak ada perubahan, so kita assume dia still 1 molar to the power of 1. And then concentration D, ini kita buat yang initial dulu. D pun initially 1 molar to the power of 2. Okay, so initially rate equal to K sahaja. Okay, so ini adalah untuk initial, permulaan. Without D double lagi belum. Okay, so kat sini D dah start double. Okay, so rate equal to K. C remain constant 1 molar to the power of 1. D double concentration 2 and then to the power of 2. So dekat sini rate equal to 4K. So if you compare rate equal to 4K dengan rate equal to K, berapa peningkatan dia? 4. 4, Miss. Yes. Kali-kali. Okay, so rate of reaction increase 4 times. Okay, sebab soalan suruh state kan. So kena buat ayat sikit. So rate of reaction increase 4 times. Okay, ataupun 4-fold pun boleh. Quadruple pun boleh. Okay. Alright, so sebab soalan ni sebenarnya dia suruh state je. State the effect. Apa yang terjadi bila D is double, C remain constant, dia punya concentration. So actually you don't have to do this calculation ni, tak tunjuk pun tak apa. Kalau kamu nak buat conteng-conteng dekat tempat lain pun boleh. Tapi kalau tunjuk pun tak ada masalah. Okay, so since comparison dia beza dia 4, so maksudnya rate of reaction dia increase 4 times. Ada soalan kat sini? So far tiada Miss, Ya, Brian. kenapa tadi tu assume concentration C sama D 1 molar? So, okay. So, kita assume concentration C and D 1 molar ni untuk kita cari initial, untuk senangkan kita lah. Maksudnya, kalau saya nak assume 10 molar pun boleh. Cuma kalau double jadi 20 molar lah. So, saya nak senangkan saya punya pengiraan. Saya anggap
concentration C and D pada awalnya adalah 1 molar sahaja. Okay. So that kalau dia kata dia double pun jadi 2 molar. Benda yang kita senang nak kira. Okay ke? Okay, Miss. Faham dah? Alright. Okay. So, settle. Next, kita move to quizzes. Quizzes tak banyak pun, ada 5 soalan je. Okay, so let us look at this question here. Okay, so ini quizzes so far, 2 quizzes lah yang kita dah buat. Start with differential rate equation and another one is reaction order. Okay. So, this one, soalan ni bagi, ini pun 74% je yang boleh betul. So, which is sikit lah. Okay, so kita tengok. Dia kata this equation x plus y equal to xy. Kalau concentration of x is increasing at a rate of 0.10, predict the rate of depletion for both reactant. Okay, kadar pengurangan x and y tu apa jadi? Dia kata macam tu. So, kadar 0.10 ni you have to know that dia adalah nilai positif dxy over dt. Okay, sebab dia kata xy is increasing at a rate of ini. Okay, so nilai dia adalah 0.10 molar per second. Okay. Lepas tu, kita nak predict. Dia predict je, dia bukan suruh kira. Dia suruh predict agak-agak je apa jadi pada rate of depletion untuk kedua-dua reactant iaitu x and y. So, kita pun tulislah differential rate equation. Lepas tu, kalaulah nilai ini adalah 0.10, so akan samalah dengan rate of depletion of y. Okay, and rate of depletion of y juga akan sama macam rate of depletion of x. Sebab dia sama, sebab depan ni stoichiometry dia semua satu. Okay, so dia akan sama. Kalau sini 2, sini 1, itu dia jadi tak samalah. Okay, so itu dia akan ada perbezaan. So that's why the answer should be both have same rate of depletion. Okay, so ada yang letak ni cannot be determined. Dia bukan nak minta nilai sangat, dia nak minta kita predict agak-agak apa terjadi dekat depletion tu daripada sini. Okay, and then next one is this one. Oh, ini pernah keluar saya rasa soalan yang macam ni. So usually kita diberi equation and then kita tulis differential rate equation. But this time the question give us differential rate equation and dia suruh kita extract keluar order of reaction. Dia punya equation dia. Okay, so ramailah yang memilih jawapan yang betul. Tapi 13% pilih jawapan atas ni. Okay, so kita tengok apa yang salah sebenarnya. Okay, so first kita tengok negatif di C2H6 over dt. Okay, over here is 1/1. So maksudnya C2H6 adalah stoichiometry dia satu je lah. Okay, and dia adalah reactant sebab dia ada negative sign. Okay, so kalau kamu nak tengok dekat sini, yang atas ni, okay, ini betul. Ini C2H6 dekat produk. So confirm dah salah. Okay, so ini pun boleh betul, ini pun boleh betul. Okay, so kita dah cancel out one of the choice. Okay, so kita tengok seterusnya. So this one adalah negative 2/7 DO2 over dt. Okay, so yang ini oksigen. Kenapa saya tak kecilkan? Okay, so oksigen sebelah reaktan juga. So ini oksigen sebelah reaktan, kita tengok sini dulu lah. Lepas tu ini salah. Ini oksigen reaktan, ini oksigen reaktan. Okay, lepas tu kita kena tengok number depan dia ni. Okay, so kalau yang ini 3 ni datang daripada mana ni kan? So itu confirm salah lah. Okay, and then 2/7 dengan 7/2. Okay, so kekeliruan berlaku dekat sini. Contohlah. Kalau kita ada 2O2, kalau saya nak tulis dia punya differential rate equation dia akan jadi rate equal to negative 1/2 DO2 over dt kan? Betul? Ya, Miss. Okay, so kalau saya ada contoh 7/2, makan. Oh, kuatnya angin. So 7/2 O2. Okay, so kalau saya nak tulis dia punya rate, differential rate equation dia akan jadi negative 1
divide with 7/2 dO2 dt. So kalau lah saya divide macam ni, apa jadi? -1 divide 7/2. So dia akan jadi -1 times with 2/7 lah kan? Ya, Miss. Ya, okay. So nervous pula saya rasa macam ajar maths. Okay, so sebenarnya dia kena terbalikkan macam tu. Tapi dekat sini, atas ni pula yang 2/7. Okay, so kalau dia 2/7, that means sini 2/7 kah? Dekat equation sebenar. Tidak. Tidak. Okay, so ini salah. Okay, so ini yang betul. Sebabnya kalau ini 7/2, kita kita 1 divide 7/2, dia akan jadi 2/7. Okay, so 2/7 samalah macam atas ni. Okay. So that's why the answer is C, not A lah. Fahamkah kat sini? Faham, Miss. Faham, Miss. Okay. Faham. Alright. Okay, kalau itu dah faham, okay lah. And another thing, sini takkanlah yang ini sebagai jawapan dia kan. Sebab ini sepatutnya inilah yang betul. Okay, so the answer is C. Okay, settle. Next, move to this one. Oh, okay. Ini 60% je boleh betul. Okay, so kita tengok. Dia kata when concentration N is decreasing at this rate, that means negative D. Okay. Okay, so negative dN/dt equal to 0.6 molar per minute. Okay, lepas tu soalan tanya what is the rate of reaction for reaction inilah. Okay, so soalan yang macam tu kita tulis dulu differential rate equation. After that, okay, so kita guna data N lah untuk cari rate. Okay, so negative 1/2 dN/dt. Okay, so rate actually 0.6 times with 1/2. So dapatlah 0.3. Okay, so saya tengok ramai yang jawab 1.2. Kenapa 1.2? Kamu darab 2. Okay, dia bukan darab 2. Dia darab 1/2 sebab kita dah tukar dia jadi differential rate equation. Okay. Sampaikah apa yang saya nak sampaikan? Faham, Miss. Okay, alright. Jangan tidur lagi Okay, so ada lagi beberapa soalan. Okay, so ini soalan ini 59% sahaja betul. Okay, so ini soalan macam tadi lah. Macam saya tunjuk tadi. Kamu kena boleh determine unit of K, tak kisahlah order of reaction apa pun sekalipun. Okay, so cara dia adalah kalau rate unit dia molar per second, K kita nak cari. So ini molar squared, ini molar. So ini macam tadi. So last kali kita dapat K jadi M-2, S-1. Okay, so the answer is D. Okay, so ramai juga yang jawab ini. Salah lah. Okay, sebab ini bukan second order. Ini second order punya. Ini third order. Ini first order. Okay, alright. So itu tak nak explain dah explain dah tadi. Okay, so ini pun soalan yang ramai salah, 59% je boleh betul. Okay, so macam soalan tadi, cuma lain sikit lah bentuk soalan dia. Dia bagi this equation here, dia kata the reaction is first order with respect to M. Okay, so kalau soalan macam ni kita tulis rate law dululah, senang. Rate equal to K to the power of M to the power of 1. And then dia kata second order with respect to N, so that means N kita second order. Lepas tu dia kata if the reaction or concentration of M naik 3 kali ganda, concentration N 2 kali ganda, the rate of reaction would by a factor of apa. So maksudnya increase ke decrease ke by a factor of berapa kali ganda. Itu maksud dia. Okay, so ini pun macam tadi, kita anggap awal-awal concentration of M dengan N adalah 1 molar. Kita anggap saja lah. Okay, so that
kita boleh compare. So rate equal to K kalau concentration M dengan N 1 molar. Okay, lepas tu dia kata concentration M berapa kali ganda? 3 kali ganda. Okay, so now concentration M become 3 molar, concentration N become 2 molar. Okay, so rate kita equal to K, concentration M 3 to the power of 1, concentration N 2 to the power of 2. Okay, ikut order of reaction dia. Lepas tu 2 to the power of 2 is 4, 4 times 3 is 12, so jadi 12K. So if you compare rate equal to K dengan rate equal to 12K, okay, so kita boleh nampak lah. Sebenarnya rate of reaction tu increase, okay, by a factor of 12. Okay, meningkat sebanyak 12 kali ganda. Okay, so soalan ni pernahlah keluar dalam exam. Okay, so that's why kami masukkan dalam nota so that kalau keluar lagi, kamu tahu. Okay, so itu sahajalah. Okay, so sampai sini je untuk hari ini. Ada apa-apa soalan? Tiada, Miss. Tiada, Miss. Tiada, Miss. Okay, alright. So tak ada apa-apa. So saya ada extra exercise. Okay, tapi saya tak wajibkan kamu lah. I will just post it dekat Google Classroom. So kamu boleh tengok, kamu boleh cuba jawab lah. Okay. And then jawapan saya ada, so nanti Isnin minggu depan ke saya akan upload jawapan dia pula. Okay. So itu saya panggil weekend extra exercise. Okay, so it is up to you if you want to do extra exercise, then you can try lah. Okay, so itu sahaja. Okay, so saya rasa saya stop sini. Thank you semua. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, okay. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Thank you, Miss. Thank you, Miss. Okay, semangat semua orang. Miss. Okay, bye-bye. Thank you, Miss. Have a great day. Sorry tidak ada job, so saya punya line tidak bagus. Itulah macam lagging sikit. Tapi line saya pun mungkin problem juga. Okay. Okay, Miss. Thank you. Okay, bye-bye. Oops, lupa stop recording.